merangkap adil insan lagi mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Saudara Debreka selaku pengajar mahasiswa Jakarta. Dan saya hormati calon kita Tuan Rasidaro. Semua sudah kenal kan? Kenal sudah? Kalau yang tidak bersuara itu belum kenal. Juga yang saya hormati Ketua PDN dan juga Timbalan Penyelaras bagi Gunung Bukoka, Tuan Laipin. Dan juga saya hormati Tuan Richard Nagardi selaku Ketua Penerangan, Tuan Kenon selaku Wakil Calon dan juga EJP Bagian, Tuan Mukrat juga merupakan EJP Bagian, Naib Ketua Wanita Kakak Halimah, dua orang wirawati kita, Timbalan dan juga Naib, Nurul Wafiza dan juga Nurul Lita Nabila, EJK Wira, mana orang ini? Tuan Samri, Greg, Zubair, juga jentra-jentra PDM, khasnya PDM Pantai dan juga jentra di peringkat Dun Bekoka. Mantan-mantan ketua kampung, alhamdulillah ramai. Dari sebelah sini pun ada, sebelah sini pun ada. Tidak sempat saya sebutkan satu persatu, tapi inilah tanda sokongan kita kepada calon dan juga parti yang kita sayangi. Tuan-tuan, puan-puan serta rakan daripada PDRM diketuai kalau saya tidak silap Tuan Izem. Mana Tuan Izem? Tuan Izem? Angkat tangan. Tuan Izem ada di belakang. Kalau saya tidak silap di belakang, bukan ada seorang lagi. Di telepon Dan juga tuan-tuan hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya tidak ambil masa yang panjang. Cuma saya ingin berkongsi satu dua perkara, yaitu yang mana saban bila menjelang pilihan raya kita akan berkumpul membawa sebuah harapan. Setiap kali pilihan raya, kebiasaannya setiap 5 tahun. Tapi uniknya ketika ini beberapa tahun ini bukan lagi 5 tahun. Silap-silap piala 15 ini selepas akad tumpah ada lagi gerakan-gerakan tertentu. Tumbang lagi, pilihan raya lagi. Tidak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia yang mana kerajaan yang dipilih oleh rakyat tumbang sebelum menjelang tempo matangnya mandat itu. Langkah Sheraton hanya 2 tahun. Kerajaan PS Pakatan Harapan akhirnya tumbang. Selepas langkah Sheraton, kerajaan negeri Warisan Plus juga tumbang oleh nafsu dan juga sarakah pemimpin-pemimpin yang tidak menyadari bahwa mandat rakyat itu telah diberikan kepada parti dan juga kepimpinan yang dipilih pada PRU yang lalu. Tidak pernah berlaku. Tidak pernah berlaku juga yang mana Perdana Menteri akhirnya, mantan Perdana Menteri akhirnya berada di penjara. Betul atau tidak? Tidak pernah juga berlaku yang mana Presiden sendiri mengisytiharkan sebuah parti bahwa PRU kali ini merupakan PRU yang sangat penting. Jika tidak, deretan pemimpinnya akan menunggu kes di mahkamah. Kan? Bukan saya buat fitnah, benda itu berlaku. Videonya sudah viral dan harap-harap tuan-tuan yang ada di sini pun melihat video itu. Jadi PRU bila menjelang kita datang. Kadang-kadang ada satu orang semua parti dia datang. JRS datang, dia pun datang. Warisan datang, dia pun datang. Calon bebas datang, dia pun datang. Bukan kerana tidak ada penilaian, saya yakin. Tapi sebahagian daripada kita mau mendengar apa sebenarnya parti dan juga calon bawa kepada kehidupan masyarakat khasnya kita di peringkat negeri Sabah. Betul atau tidak? Bukan tawaran uang ringgit saya yakin yang ada dalam pikiran kita. Saya yakin masyarakat di perangkat kampung ini bukannya
maukan duit semata, tapi apa yang mereka maukan masa hadapan untuk diri, keluarga, dan juga generasi akan datang. Betul kan? Saya sudah berumur 42 tahun, tapi Tuan Rashid muda sedikit dari saya lah. Nah, tapi yang saya ingat selama 42 tahun ini, sebab waktu umur setahun dengan sampai ke 10 tahun ini saya belum boleh berpikirkan. Tapi saya tanya juga beliau-beliau lah. Keadaan di kampung saya di Pulau Banggi masih sama. Ada perubahan, tidak banyak. Kalau masuk ke kampung-kampung di Pulau Banggi itu ada 42 kampung. Yang merasai kemudahan elektrik, air, jalan raya hanya sebahagian. Bermakna ada 20 lebih kampung lagi, ataupun mungkin kurang sedikit, belum merasai. Di dataran Bengkoka, dataran Kalibungan, bukan Bengkoka. Waktu masih berada di N1 Banggi, ada 50 lebih kampung. Rata-ratanya masih tidak ada jalan raya yang sempurna. Betul? Masih yang di kampung tidak ada air. Betul kan? Sama juga dengan elektrik. Di Pitas pun sama. Hari ini Banggi dan Pitas sudah pecah. Ada 5 PDM dari Banggi dan juga 5 PDM daripada Pitas membentuk Bengkoka. Semua sama. Bahkan dikatakan kita dalam Sabah ini adalah daerah paling miskin seluruh Malaysia. Di Sarawak ada satu, kalau saya sudah silap di Pahang ada satu. Tapi yang banyak di Sabah. Itu statistik yang dikeluarkan berdasarkan per kapita, pendapatan per kapita penduduk. Umpamanya kalau di dalam ini 100 orang penduduk kampung pantai misal kata. Daripada 100 orang, 98 orang pendapatan sebulan dia hanya 100 ringgit misal kata. Tapi ada 2 orang itu pendapatan dia 1 juta, 1 juta. Dikumpul satu kali 2 juta 9.800 ringgit. Bagi purata 100, kemungkinan ada pendapatan 10.000. Baru dia buat tafsiran. Oh, penduduk kampung pantai pendapatannya 10.000. Bagus. Padahal hakikatnya hanya 2 orang saja yang ada kemampuan. 98 orang itu orang miskin. Kalau ini kita ambil pendekatan ini, seluruh Sabah bukan saja 8 daerah miskin. Kemungkinan 60 ataupun lebih daerah-daerah di negeri Sabah miskin. Betul kan? Betul. Jangan jauh pergi keke. Yang ada bangunan tinggi di bandar. Kampung-kampung sekitar keke itu mana ada yang kaya-kaya orangnya. Tapi oleh karena di KK ada jutawan-jutawan besar, maka pendapatan per kapita akan jadi besar. Jadi kononnya orang KK kaya-kaya. Padahal majoritinya orang miskin. Perkara ini pemimpin-pemimpin di Semenanjung tidak nampak. Melainkan pemimpin-pemimpin yang ada di peringkat negeri Sabah. Kita cabar hari ini pemimpin yang berkempen untuk parti-parti dari Melaya. Datang ke pantai. Datang ke Kandinga, datang ke Pangkalan Mengkapon, datang ke kampung Pulau Sibogo di Pulau Banggi, datang ke Pangkalan Nabawan, ke Pengalungan, ke Pensiangan. Kalau mereka berani datang dan lihat sendiri bagaimana negeri Sabah keadaannya. Tapi hari ini mereka berkata sebaliknya. Ada yang menjajah untuk kestabilan politik. Ada yang menawarkan timbalan Perdana Menteri. Ada yang menawarkan supaya negeri Sabah ini terus membangun. Mana ada yang membangun? Umur saya 42 tahun. Tuan Rashid mungkin 50 tahun lebih. Kan, Den? Tapi kita terpengaruh dengan tawaran mereka yang sebenarnya hari ini, kalau kamu undi kami akan ubah negeri Sabah. Tidak akan berlaku. Kenapa tuan-tuan? Nah, saya ceritakan hari ini. Semua perkara ini akan boleh diatasi dengan apa? Jalan raya begini keadaannya. Bukan dengan semangat, bukan dengan air liur, tetapi dengan apa ini? Bukan dengan duit. Bukan 200 ringgit yang ditawarkan pada menjelang pilihan raya. Bukan 300 ringgit yang dibagi untuk pancing undi.
Bukan RM500 yang diberikan oleh parti-parti kepada pengundi-pengundi undi kami. Tidak. Katakan ini kepada penduduk kampung, kepada orang-orang kampung, keluarga-keluarga jiran-jiran. Tidak akan berubah. Melainkan dua perkara ini kalau kita dapat membantu, insya Allah Sabah ini akan berubah. Yang pertama, di peringkat negeri Sabah. Di peringkat negeri Sabah ini kita paling kaya, Pak. Petroleum, yes, semua diangkut ke Malaya. Berapa puluh tahun, bukan 1 tahun, puluhan tahun sebelum saya lahir lagi sudah diangkut ke Malaya. Baru sikit-sikit dibagi ke Sabah. Diumumkan peruntukan setiap tahun 4 bilion. Tahun depan naik sikit 4,2 bilion. Tahun depan naik lagi sikit. Ketika ini mungkin ada diumum 5-6 bilion. Diumum berapa? 6,2. Diumum 6,2 bilion. Tapi tuan-tuan sedarkah macam mana agihan 6,2 bilion itu diturunkan ke Sabah? Bukan dia bagi satu kali. Dia bagi sikit-sikit. Antar ke Pulau Banggi projek 500.000. Antar ke Pagalunan projek 205. Antar ke daerah-daerah lain adalah puluh-puluh juta, ratus juta. Bulan 5 diumumkan ataupun mungkin lebih awal. Tapi belum hujung tahun sudah tutup akaun. Sedarkah tuan-tuan? Mana sempat dibelanjakan 5-6 bilion? Kalau duit 5-6 bilion itu dia bagi kepada Sabah, keuangan Sabah, kerajaan negeri Sabah kendalikan proyek-proyek pembangunan di luar bandar di Sabah, kita sudah selesaikan. Ini tidak. Dia bagi sikit-sikit. Bila tidak habis belanja ini tadi, bukan dia kasih bawa tahun depan. Langsam hari hilanglah. Ya. Akhirnya tahun berikutnya kita masih merayu kepada mereka. Oh, rupanya begitu keadaannya. Tapi kalau kita ada duit sendiri di peringkat negeri Sabah ini, kita usahakan sendiri. Semua sumber yang ada di Sabah, petroleum, puluhan bilion kita bagi ke Malaya. Setiap tahun, satu hari berapa ratus gram petroleum diambil, disedut dari Sabah. Satu hari. Dalam 1 bulan. Ini yang Datuk Syafie usahakan. Dia mau usahakan supaya negeri Sabah ada duit sendiri yang banyak. Sebab itu Datuk Syafie perkenalkan usaha untuk membawa MN63. Salah satunya dia ubah enakan tanah. Akhirnya kita dapat 1,25 bilion setiap tahun. Dia ubah lagi beberapa perkara termasuk hasil laut. Akhirnya kita dapat 800 juta setiap tahun. Dia wujudkan 3 kilang minyak masak. Kelapa sawit pengeluar terbesar di Malaysia antaranya negeri Sabah. Kelapa sawit tidak perlu hantar lagi ke Semenanjung, tapi kita proses di Sabah. Disandarkan di Keningau dan juga di Tawau. Minyak masak Best, Gold dan juga Onsoy. Pandainya Datuk Syafie itu. Dia pakai bahasa Inggris Gold. Dia pakai juga bahasa Dusun Onsoy. Dusun tak kan? Mulut tak? Dan Best. Betapa Datuk Syafie dia apa ini? Dia terjemahkan maknawinya itu, tapi dia nama barangan pun dia perkenalkan juga bahasa mulut. Kemudian tuan tahukah kita ada emas di Tawau? Emas ini puluhan tahun sudah dibawa ke Semenanjung, ke Malaya, tapi tidak dikembalikan. Kembalikanlah sedikit. Bayangkan kalau kita sendiri usahakan itu emas. Silap-silap semua kita ini ada emas. Ada cincin emas di tangan. Kan? Betul. Kayu balak bilang Datuk Syafie tidak perlu ekspor ke luar negara. Betul. Semasa warisan, beliau dan rombongan pergi ke Jepun. Cari pelabur buat kilang di Sabah. Kilang perabot yang besar. Kenapa beliau buat? Sebab mau tingkatkan pendapatan negeri. Pertanian pun beliau sudah rancang. Kita banyak jelapang padi di Sabah. Silap-silap kelibungan pun ada jelapang padinya. Tapi tidak sempat dilaksanakan karena tadi berlakunya rampasan kuasa. Mana tidak rampasan kuasa dibeli ini WB suruh melompat. Ramailah waktu itu menjadi kata-kata. Tapi syukur juga WB Muhammad tidak terlibat dengan
Kejadian itulah. Ditawarkan adalah tidak mau cerita lah. Tapi adalah tawaran-tawaran yang cantik lah, tapi tidak mau lah. Bagi tepukan. Ayo tanya, kenapa bisa dibuat begitu? Seperti yang saya katakan tadi, untuk ubah ini ada dua perkara. Yang pertama itu tadi yang ini yang saya katakan. Datuk Syafii mau menjadikan Sabah ada keuangan, ada dana, ada duit yang besar supaya setiap perkara-perkara yang menjadi isu di peringkat pedalaman luar pelajar akan dapat diselesaikan. Betul kan? Betul. Tidak perlulah setiap kali bertukar WB kita akan salahkan WB. WB Muhammad tidak pandai buat kerja. WB Bencong tidak pandai buat kerja. Tidak perlu begitu. Sebab apa? Bila kamu minta bertukar katakan 20-30 juta, kami ada duit kayak 20-30 juta. Untuk buat jalan raya, buat air elektrik, mana ada? Tidak ada. Sebab itu kami bertahan dalam warisan sebab kami tahu kalau perjuangan Datuk Syafii ini berjaya, maka akan selesai masalah-masalah kita di peringkat nasional. Kalau kami tidak cepat, tentulah tidak cepat, dan kurang-kurangnya anak-anak kita pada masa akan datang dapat merasakan. Itu yang pertama. Yang kedua, macam mana mau selesai? Ini yang kita perlu undi, Tuan Rashid. Di peringkat parlimen. Selain kita mau dana duit di peringkat negeri, kita juga mau dana kuasa dan juga kelebihan dari sudut persekutuan. Hari ini kita bertanding 25 terusi di Sabah dan hampir 26 terusi di Sinandung. Kalau campur ada 50 lebih. Bayangkan kalau kita dapat separuh. Kita akan bergabung dengan Sarawak membina satu blok Borneo. Macam Tuan Richard terangkan tadi. Kenapa perlu itu? Sebab di parlimen ini adalah pemutus kepada dasar yang akan dilaksanakan oleh kerajaan kepada seluruh Malaysia. Kalau kita bayangkan kalau waktu itu kita bilangan kita sedikit, macam hari ini kita ada 8 orang saja. Kita minta supaya kaedah peruntukan diturunkan daripada persekutuan kepada negeri, terus bagi kepada negeri. Tapi yang mengundi 8 saja. Dapatkah kita kuasa begitu? Tidak kan? Sebab itu kita mau bina blok yang kuat supaya kalau kita minta dengan persekutuan semasa sidang parlimen mereka akan dengar karena kita ada kekuatan di situ. Kenapa kita perlu kekuatan itu? Supaya mereka dapat menunaikan paling besar hak-hak MN 63. Kalaupun mereka tidak dapat tunaikan sepenuhnya, sekurang-kurangnya 40% yang puluhan tahun tidak dilaksanakan itu, tapi mereka akan laksanakan. Kalaupun tidak, sekurang-kurangnya beberapa perkara yang penting di dalam MN dan peristiwa itu akan diserahkan sedikit demi sedikit. Dan buktinya berjaya karena 17 perkara sudah kita dapat. Jadi sebab itu tuan-tuan, kita merayu kepada tuan-tuan, bukan soal calon semata, bukan soal parti semata, tapi soal keinginan dan harapan tinggi yang ada pada masyarakat kita di peringkat parlimen ini. Untuk kita menunaikan impian itu, kita harus pastikan calon kita menang. Sebab angka 25 itu tidak akan terjadi kalau tidak ada angka satu. Kita mau parlimen Kudat ini menyumbang 1 kursi kepada angka yang kita impikan. Boleh? Mudah-mudahan. Jadi saya tidak mau bercakap panjang lebar. Kita bagi ruang yang lebih kepada calon. Memadai sekurang-kurangnya hari ini tuan-tuan telah terjemahkan sokongan yang padu. Bukan senang mau ikut parti duduk, orang bercakap duduk mendengar parti yang kita tidak suka. Jarang berlaku begitu. Biasanya kita datangi sebab kita suka makan. Jadi saya yakin dan percaya kalau di sini ada 100 orang, kembali nanti ke rumah ke kampung masing-masing. Kalau sebarkan perkara ini, bawa kebaikan ini, bukan lagi 100 orang, akan berkembang menjadi 1.000 atau 10.000 orang. Jadi mudah-mudahan 19 hari bulan diumumkan Tuan Rashid akan terbang ke Kuala Lumpur. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.